Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua penonton NLKO pada pagi ini. Hmm, hari ini kita nak bersama-sama bincang berkaitan tentang akar Ramadan buah masjid. Subhanallah sangat menarik tentang tajuk ini. Kalau kita sebut tentang akar, benda yang penting tak nampak secara zahir tetapi banyak kelebihan dan kepentingan. Dan kalau kita sebut tentang buah, perkara yang kita nampak, yang kita boleh nikmati dan kita boleh rasai. Sebab itu bila sebut tentang akarnya Ramadan, subhanallah, sepanjang tahun kita akan berjumpa dengan satu bulan yang namanya Syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Dan dalam bulan Ramadan, jom kalau saya tanyakan kepada penonton, banyak-banyak hmm, bulan dalam Islam, kita ada 12 bulan, mana satu bulan yang meriah dan diimarahkan masjid seperti dalam bulan Ramadan? Adakah tak ada? Masya Allah. Kalau kita lihat dalam bulan Ramadan, bulan lain ada tapi dalam bulan Ramadan pengimarahan masjid lebih luar biasa sebab itu kalau kita tengok subhanallah masjid seolah-olah 24 jam tidak berhenti dan tidak tutup tengok saja daripada pagi masyaallah penuh dengan tadarus al-Quran sebelah tengah harinya dengan kuliah agama hingga petang ke malam dengan ibadah yang tak berhenti maka jom kita lihat bila datangnya Ramadan masjid diimarahkan dan dimeriahkan sebab itulah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bagaimana Nabi menyebutkan siapa yang hatinya tertarik dan mengimarahkan masjid antaranya Nabi sebut tujuh golongan yang mana mendapat naungan Allah antaranya adalah orang yang mana hatinya ma'alak fil masajid hatinya terikat kepada masjid ataupun suka untuk hadir ke masjid maka subhanallah moga-moga kita tergolong menjadi golongan yang mendapat naungan daripada Allah sebab itu para penonton bila sebut tentang masjid kata dasarnya adalah sajadah iaitu sujud bila sebut tentang sujud, sujud Masjid adalah tempat untuk bersujud. Maka jom, kita nak sama-sama mengimarahkan masjid. Kita nak banyakkan sujud kepada Allah, Tuhan yang sekalian alam. Maka antara dalam kitab Fatwa, Fatwa Al-Azkar menyebutkan... ...dua cara untuk mengimarahkan masjid. Yang pertama apa dia? Iaitu pengisian rohani antaranya dengan perkara-perkara kerohanian ibadah bukan itu saja dengan menambahkan ilmu pengetahuan dan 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 iaitu kemasyarakatan dan saling mengeratkan ukhuwah hmm yang kedua apa dia mengimarahkan masjid juga disebut dalam kitab fatwa al-azkar adalah pembinaan masjid yang menarik hingga orang tertarik untuk datang ke masjid. Jadi jom sama-sama kita guna peluang Ramadan ini untuk kita mengimarahkan masjid semampu kita. Moga-moga kita mendapat peluang ini dan Allah berikan ganjaran yang tidak terhingga. Jom insya-Allah. Alhamdulillah, Ustazah Nur Hidayah Muhammad Kamil bersama dengan kita tadi. Jadi banyak sebenarnya input yang telah pun diberikan Ustazah ya. Yeah. Dan alhamdulillah saya tengok masjid ataupun surau di negara kita di Malaysia ni terutamanya bulan Ramadan memang semuanya penuh. Jadi kekalkan momentum tu insya-Allah sampai ke penghujung Ramadan. Dan bila disebut mengenai pembinaan masjid ni mungkin Ustazah boleh kongsikan sedikit ini Masjid Saujana KLIA keistimewaan yang ada pada masjid ini kita tahulah untuk semua orang berkumpul di sana Betul. tetapi mungkin ada perkara lain yang ingin dikongsikan hmm baik terima kasih muaz baik kepada penonton semua n elok pada pagi ini alhamdulillah kita nak ambil kesempatan ini muaz kita dalam keadaan bulan Ramadan penuh dengan keberkatan dan kemuliaan jom bersama-sama kita nak dekat-dekat dan rapat-rapat tadi kan kita sebut bagaimana antara cara pengimarahan masjid antara dengan pembinaan yang mana kita nak bantu Masjid Saujana Kelai dalam pembangunan yang kita nak laksanakan insya-Allah. Dalam pembangunan ini kita memerlukan dana sebanyak 20 juta ringgit Malaysia para penonton semua. Seperti yang tertera di kaca skrin ketika ini, para penonton juga boleh saksikan bagaimana ada juga QR code yang tertera. Dan kalau kita lihat apa kelebihan dan keistimewaan masjid ini, antara pertamanya adalah masjid ini boleh menjadi sebagai satu mercu tanda Malaysia. Kenapa saya katakan begitu? Sebab tapak masjid ini berada di laluan utama di antara KL, Sepang, Putrajaya dan Kuala Lumpur. Dan kalau kita tengok akses masjid ini sangat mudah melalui jalan-jalan utama. Ini yang pertama. Yang kedua, masjid ini juga sangat-sangat banyak kelebihannya yang kita tidak menafikan masjid-masjid lain juga kerana masjid ini yang kita akan bina untuk dijadikan sebagai one stop center. Dalam erti kata banyaknya fasiliti dan kemudahan yang akan kita siapkan untuk bukan saja untuk ibadah tetapi untuk penambahan ilmu pengetahuan untuk kemasyarakatan dan sebagainya dan aa, kalau kita tengok kan Muaz masjid yang kita tengok dan tonton sebentar tadi juga kalau siap nanti akan datang boleh me, kita kata memasukkan ataupun hmm. boleh memuatkan hampir 4000 orang jemaah dalam satu-satu masa oh insyaallah dan kalau tengok kepada reka bentuknya hmm. memang sangat cantik aa, cuba bayangkan ini hanya dalam plan kalau dah siap yeah. nanti lebih luar biasa dan mungkin mengapa masjid ini perlu disegerakan kan sebab kadang-kadang uh, bila kita dah nampak tu masjid ni dia boleh cepat tapi dana tu yang kadang-kadang menyekatkan kita kan yeah. jadi antara sebab utama kita kalau boleh nak cepat-cepat masjid ni siap ustaz ya yeah, betul mm -hmm. uh, kan kita nak sama-sama memanggil kepada para penonton untuk pagi ini ya dalam bulan Ramadan ini kita nak bersegera untuk uh, wakaf infak dan juga sedekah mm -hmm. apatah lagi dalam pembangunan masjid kalau kita lihat bagaimana plan uh, pembinaan masjid ini yang tertera di kaca uh, TV masing-masing ya kita nak segerakan kenapa yang pertamanya kerana masjid yang terdekat di kawasan ini adalah 13 kilometer jarak perjalanan pergi dan balik bayangkan bagaimana masyarakat setempat untuk melaksanakan solat jumaat dan solat fardu lima waktu dalam jarak itu tersebut dan tempat ini juga ramai di kalangan orang-orang yang bekerja di sini jadi kita bayangkan kita nak memudahkan moga-moga masjid ini memberi kemudahan kepada orang sekitar untuk beribadah dengan lebih selesa. itu pertama yang keduanya kita tahu kenapa perlu untuk kita segerakan pembinaan masjid ini sebabnya kan uh, kita kata capacity ataupun jumlah masyarakat sekitar semakin dah bertambah uh, dan antara ini, kalau kita tengok itulah satu-satunya masjid yang berada di kawasan tersebut jadi kita nak uh, sama-sama. Jom untuk bulan Ramadan ini, kalaulah bayangkan kerikil-kerikil batu hatta yang terbina daripada masjid itu hasil daripada sumbangan tuan-tuan puan-puan. Hatta batu bata yang terbina dan tiang-tiang yang ada itu hasil daripada sumbangan tuan-puan yang kita tertera ketika ini nombor akaun dan bagaimana cara untuk menyalurkan boleh secara atas talian dan sebagainya. Jom sama-sama. Moga-moga setiap apa yang kita bangunkan, lagi-lagi dalam bulan Ramadan, yang mana Allah ganda dan gandakan lagi apa perbuatan baik yang kita buat, apatah lagi kita nak bantu dalam pembinaan masjid. Jadi jom bersama-sama para penonton, kita nak biar masjid ini terbina dengan hasil yang kita berikan muas mm -hmm. dan moga-moga ia bukan berhenti di situ saja. Walaupun masjid itu dah terbina tetapi orang akan melaksanakan. Kita sebut tadi masjid adalah tempat orang bersujud. Bayangkan Betapa ramai orang yang akan beribadah di dalam masjid tersebut, berapa banyak kebaikan yang akan bersambung dan bersambung sehingga terbinanya masjid kalaulah ada sumbangan walaupun perkara kecil hmm. yang puan-puan sumbangkan kepada pembinaan masjid Saujana Kelai ini, moga-moga semuanya akan mengalir tidak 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 berhenti insya-Allah. Ha, hmm. Jadi ambil peluang ini dan kalau kita lihat ni Zaza, ini adalah ya. tapaknya. Betul. Tapaknya yang belum ada apa-apa lagi. Betul. Ha, masih hmm. lagi kosong eh. Ya, kalau setakat ni kalau kita lihat ini antara tapak pembinaan Masjid Sonia Kelai dan kita mengharapkan sekali kita sebut tadi Muaz ya dana pembangunan adalah sebanyak 20 juta ringgit Malaysia dan kita mengharap daripada semua para penonton sebab kita tahu bagaimana dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan hadis ini adalah hadis sahih baginda Nabi menyebutkan qala rasul banallahu lahu baitan fil jannah dalam erti kata masyaallah siapa yang dia membina masjid kerana mencari redha Allah kerana nakkan pandangan Allah ketika hidup di dunia maka Allah akan baitan bina kita rumah fil jannah di dalam syurga siapa yang tak nak kita nak peluang ini moga-moga jasadnya masih di dunia tetapi diberi jaminan diberi janji untuk mendapat rumah indah di dalam syurga. Jadi jom sama-sama kita nak moga-moga dengan apa yang disumbangkan dengan apa yang diberikan walaupun serendah RM50 mungkin. Walaupun serendah apa yang kita mampu mungkin untuk pembinaan masjid Saujana Kila ini moga-moga apa yang terbina nanti hasilnya bukan kita dapat. Ketika ini saja kita nampak tetapi fit dunia wal akhirah insyaallah insya berpanjangan kebaikan tadi subhanallah. Ayy. Terima kasih sekali lagi kepada Ustazah Nur Hidayu Muhammad Kamil di atas perkongsian dan saya yakin ambil peluang ini ya um, untuk kita dah letakkan QR code yang memang sangat mudah untuk kita berinfak bersama-sama. Okey selepas ini kita akan kembali untuk berkongsikan dengan anda kalau sebut mengenai maruku pernah tak anda rasa maruku dan juga udang gergau. Ha, jadi digabungkan. Jadi saya pun belum pernah nampak lagi Kejap lagi kita akan bawakan di NLKO.